Hai semua, Assalamualaikum. Hari ini untuk kelas matematik tahun 1 masih lagi bersama dengan Cikgu Mazida dan hari ini kita akan belajar tajuk penyelesaian masalah untuk masa dan waktu. Okey, penyelesaian masalah ni di mana murid-murid akan dapat soalan berbentuk ayat, berbentuk pernyataan dan kita dikehendaki baca dan fahamkan soalan dan kemudian kita jawab soalan tersebut. Okey, sebelum itu cikgu nak murid-murid boleh ambil buku aktiviti matematik jilid 2 pada muka surat 41 dan 42 kerana sepanjang video ini cikgu akan bincangkan soalan 1 hingga 5 yang terdapat pada muka surat 41 dan 42. Selesai pembincangan, murid-murid boleh salin jawapan yang telah kita bincangkan. Okey, kita cuba tengok soalan 1. Okey, murid-murid telah diberi jadual. Jadual tugas kelas 1 Arif. Okey, di sini kita ada tugas. Okey, dapat tengok di sini. Dan ada hari. Hari ini di bawah sini. Okey, jadi ada tugas menyapu, susun kerusi dan meja, mengelap tingkap, memadam papan hitam. Okey, kemudian hari, ada hari Isnin dan hari Selasa. Okey, di sini ada nama-nama murid yang telah ditugaskan mengikut hari yang telah ditetapkan. Jadi, kita kena belajar tengok jadual supaya kita dapat menjawab soalan yang akan diberikan. Okey, setelah kita tengok jadual, okey, kita cuba tengok jawab soalan. Nombor 1. Hari apakah Navina bertugas? Hari apakah Navina bertugas? Jadi kita semak nama Navina dalam jadual ini. Okey, cari nama Navina. Oh, Navina di sini. Soalannya hari apakah? Jadi kita tengok pada garis hari. Di sini ini ialah hari Isnin. Jadi hari apakah Navina bertugas? Okey, soalan kedua. Hari apakah Sumin sapu lantai? Okey, jadi suruh kita lihat pada nama murid Sumin. Okey, kita semak nama Sumin. Oh, Sumin di sini. Jadi soalannya hari apakah Sumin sapu lantai? Tugasannya menyapu lantai. Okey, kita tengok hari apa dia bertugas. Okey, Sumin bertugas pada hari Selasa. Jadi murid-murid boleh tuliskan hari Selasa. Okey. Ha, jadual kelas macam ni, jadual tugas kelas ni biasa kita nampak dalam kelas lah. Jadi kita kena faham macam mana cara kita untuk melihat nama murid yang bertugas dan tugasan apa yang telah ditetapkan. Okey, soalan kedua. Lihat aktiviti Farid pada hari Sabtu. Okey, ni aktiviti Farid sepanjang hari Sabtu. Kita tengok pada pukul 9 pagi Farid menyiapkan kerja sekolah. Okey, pada pukul 12 tengah hari, Farid makan tengah hari. 4 suku petang, Farid bermain bola. Dan pukul 9 setengah malam, Farid tidur. Okey, itu ialah aktiviti Farid pada hari Sabtu. Daripada pagi sehinggalah malam. Okey, kita tengok soalan. Soalan 1, pukul berapa Farid belajar? Okey, kita tengok Farid belajar. Ha, pada pukul berapa ni? Pukul 9 pagi. Jadi kita tuliskan 9 pagi. Okey, senang kan? Okey, tengok soalan kedua, pukul berapa Farid bermain? Okey, kita cari gambar Farid bermain. Di sini Farid bermain iaitu pada pukul 4 suku petang. Jadi kita tuliskan 4 suku petang. Mudah je. Cikgu harap murid-murid dapat tulis dengan jawapan yang betul. Okey, soalan ketiga. Tengok gambar ni. Okey, Zahril berehat di ruang tamu. Dia terdengar bunyi jam 12 kali. Tulis waktu itu. Dia duduk. Dengar bunyi jam berbunyi 12 kali. Ting, ting, ting. Sampai 12 kali.
Jadi, murid-murid rasa pukul berapa tu? Kalau murid keliru, boleh tengok waktu pada jam yang telah dipaparkan di sini. Pukul berapa tu? Pukul 12. Jadi, boleh tulislah. Pukul 12. Okey. Soalan keempat. Okey, cuba tengok di sini. Ina dan Tini sedang berbual. Okey, Ina di sini, Tini di sini. Okey, Ina cakap, saya lahir pada bulan September. Okey. Kemudian Tini cakap, saya lahir selepas bulan itu. Okey. Ina bulan September, Tini selepas bulan September. Okey. Kita tengok soalan. Apakah bulan Tini lahir? Tini ni dia lahir bulan berapa? Mesti selepas bulan September. Bulan September bulan berapa? Itu yang kita nak tengok. Okey, cuba tengok dalam jadual yang cikgu beri ni. Dalam satu tahun ada 12 bulan. Dan kita cari bulan. Pada bulan berapa Ina lahir? Ina lahir pada bulan September. Katanya Ina lahir bulan September. Tini lahir selepas bulan September. Selepas bulan September bulan berapa? Selepas bulan September ialah bulan 9. Okey, selepas bulan September ialah bulan Oktober, bulan 10. Jadi kita tahulah Tini lahir bulan berapa? Tini lahir bulan Oktober. Kan selepas September, selepas September ialah Oktober. Okey. Okey, seterusnya soalan terakhir. Encik Farhan pergi ke Sarawak pada hari Isnin. Dia akan pulang ke Kuala Lumpur pada Lusa. Hari apakah Encik Farhan pulang ke Kuala Lumpur? Okey, sekarang ni kita tahu Encik Farhan nak pergi Sarawak hari Isnin. Jadi ini melibatkan hari. Satu minggu ada 7 hari kan cikgu dah sebut sebelum ni. Kita ada Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dan Sabtu. Okey, kita tengok. Okey, hari ini ialah hari yang terjadi pada hari ini. Okey, contohnya ni Encik Farhan pergi ke Sarawak pada hari Isnin. Contohnya hari ini tu hari Isnin. Okey, kita tengok. Selepas hari ini, kita panggil dia sebagai esok. Okey, satu hari selepas hari ini, kita panggil dia sebagai esok. Selepas esok, kita panggil dia lusa. Okey, hari ini, esok dan lusa. Okey, kita tengok balik soalan tadi. Cik Farhan pergi ke Sarawak pada hari Isnin. Okey, contohnya hari ini tu hari Isnin lah. Okey, Cik Farhan pergi Sarawak hari Isnin. Okey, kemudian dia tanya dia akan pulang ke Kuala Lumpur pada lusa. Dia nak akan pulang di hari Isnin lah. Jadi kita kena tahu selepas hari Isnin, esok harinya ialah hari Selasa. Sekarang kita nak tahu yang ni. Selepas hari Selasa kita panggil lusa. Okey, jadi hari lusa tu ialah hari Rabu. Okey, ingat ya, lusa ialah selepas hari esok. Okey, jadi jawapannya di sini, hari apakah Encik Farhan pulang ke Kuala Lumpur? Ialah hari Rabu. Hari Rabu ialah lusa daripada hari Isnin. Okey, kalau hari ni hari Isnin, esoknya hari Selasa, lusanya barulah hari Rabu. Okey. Cikgu harap murid-murid boleh faham macam mana untuk kita menyelesaikan masalah yang melibatkan masa dan waktu. Kalau murid tak faham lagi, boleh tanya terus kepada cikgu. Okey, dan murid-murid boleh siapkan latihan yang cikgu beri dalam buku aktiviti matematik. Okey, sekian saja untuk kali ini. Terima kasih. Bye.